Assalamualaikum kepada Dr. Profesor Madia Dr. Muhammad Noor bin Muhammad. Saya Syamirul Daniel bin Azhar daripada kumpulan 3 ingin membentangkan uh, tajuk persepsi masyarakat bukan Melayu, bukan Melayu terhadap lima elemen tradisi dalam perlembagaan. Okey, sebelum kita pergi mendalami tajuk ini, saya ingin memperkenalkan Uh, ahli kumpulan grup uh, ahli kumpulan tiga. Yang pertama Kak uh, Amir Idham Azizi, yang kedua Ahmad Khairul, yang ketiga Masha Iliana dan terakhir Muhammad Amar. Okey, slide seterusnya adalah uh, tentang kandungan. Yang pertama akan kita bincangkan adalah pengenalan. Topik kedua adalah persepsi masyarakat bukan Melayu terhadap lima tradisi perlembagaan. Yang ketiga, lima elemen tradisi perlembagaan masyarakat Melayu. Yang keempat, implikasi tradisi perlembagaan Melayu terhadap masyarakat bukan Melayu. Yang terakhir sekali adalah kesimpulan yang akan kita bentangkan. Ayuh kita pergi ke pengenalan dulu. Terbit mentari sinari desa. Burung berkicauan riang bernyanyi. Berbira, berbilang kaum hidup bersama, bersatu hati teguh berdiri. Izinkan saya berkongsi sedikit tentang satu topik yang sangat penting bagi kita sebagai rakyat Malaysia iaitu lima elemen terisi dalam perlembagaan persatuan dan bagaimana ianya dilihat oleh masyarakat bukan Melayu. Malaysia adalah negara yang unik berbilang kaum, budaya dan agama. Kita ada Melayu, Cina, India dan pelbagai etnik yang kaya budaya di Sabah dan Sarawak. Perlembagaan kita di Gubal bukan secara sebarangan. Ia lahir dalam kontrak sosial satu persetujuan bersama yang mengambil kira sejarah dan kemunian rakyat sebagai rakyat sebagai pelbagai kaum. Lima elemen yang saya akan kongsikan. Yang pertama, kedudukan raja-raja Melayu, Islam sebagai agama persekutuan. kesemuaan orang Melayu dan Bumi Putra. Yang, ke, yang keempat, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Yang kelima, jaminan hak kaum-kaum lain. Menariknya persepsi masyarakat bukan Melayu terhadap elemen-elemen ini tidak statik. Ia berubah mengikut dasar kerajaan, pelaksanaan undang-undang dan yang paling penting bagaimana kita berinteraksi sesama sendiri dalam kehidupan seharian. Ahli kata, kefahaman dan rasa hormat terhadap elemen-elemen ini adalah kunci kepada perpaduan dan keamanan negara. Bila semua kaum saling memahami barulah kita benar-benar hidup dalam semangat ke keluarga Malaysia. Okey, kita mulakan dengan persepsi umum masyarakat bukan Melayu terhadap lima elemen tradisi dalam perlembagaan. Secara asasnya, ramai dalam kalangan mereka menghormati institusi raja-raja Melayu. Mereka melihat institusi ini sebagai simbol perpaduan serta warisan sejarah yang wajar dikekalkan. Bagi aspek agama, kebanyakan mereka menerima agama Islam sebagai agama rasmi selagi mana kebebasan beragama terus dipelihara. Dalam hal bahasa pula, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan ataupun bahasa rasmi negara Malaysia ini juga diterima. Namun masih terdapat ruang untuk memastikan bahasa ibunda mereka turut dihargai. Untuk kedudukan istimewa orang Melayu dan bumi putra, ia adalah aspek yang agak sensitif walaupun ia difahami sebagai sebahagian daripada kontrak sosial. Isu ini sering menjadi bualan hangat apabila dikaitkan dengan peluang dan keadilan sosial. Seterusnya, kita lihat pula kepada tanggapan yang lebih kritikal daripada masyarakat bukan Melayu terhadap elemen-elemen ini. Ada pandangan bahawa raja-raja Melayu dianggap kurang relevan dalam konteks demokrasi moden, di mana rakyat lebih menuntut sistem yang bebas daripada simbol warisan sejarah ini. Begitu juga dalam dasar berasaskan agama, sesetengah pihak merasakan bahawa ia boleh menjejaskan prinsip kehidupan seseorang, terutamanya jika dasar awam terlalu berpusatkan pada satu agama. Mereka juga menyuarakan kebimbangan bahawa bahasa ibunda tidak cukup diberi ruang, terutamanya dalam sistem pendidikan arus perdana. Layanan terhadap bukan Melayu juga dirasakan belum setara, sama ada dari segi ekonomi ruang pendidikan mahupun penyertaan proses dasar. Secara keseluruhan, mereka menyatakan keperluan agar dasar-dasar lebih bersifat inklusif dan berasaskan keperluan, bukan semata-mata berdasarkan kaum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Khairul bin Asmai saya akan menerangkan mengenai lima elemen tradisi dalam Malaysia. Lima elemen tradisi dalam perlembagaan Malaysia yang menjadi tunjang kepada pembentukan negara, as, negara dan asas perpaduan nasional terutama berkaitan dengan kontrak sosial antara kaum. Yang pertama adalah institusi raja-raja Melayu. Kedua, Islam sebagai agama persekutuan. Ketiga, kedudukan istimewa orang Melayu dan bumi putera Keempat, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan Dan yang kelima, kedudukan dan hak kaum-kaum lain Perlembagaan pertama adalah kedudukan Raja-Raja Melayu Ianya diiktiraf sebagai warisan sejarah dan simbol perpaduan Sebagai lambang kedaulatan negeri dan kesinambungan sejarah Bangsa Raja-Raja Melayu dihormati bukan sahaja oleh masyarakat Melayu Tetapi juga oleh kaum-kaum yang lain ia dilihat institusi ini sebagai elemen kestabilan dan keharmonian dalam sistem pemerintahan bernegara dan ianya juga berperanan dalam mengekalkan identiti dan jati diri jati diri bangsa. Institusi diraja memainkan peranan penting dalam memastikan kestabilan politik dan keharmonian antara kaum. Selain itu, ia menjadi tonggak kepada sistem pemerintahan Perlembagaan dan Demokrasi Berparlimen Isi yang kedua adalah Peranan Raja sebagai Pelindung Agama Islam dan Nilai Melayu Mengikut Perlembagaan khususnya Perkara 3 dan Perkara 181 Raja-Raja adalah ketua agama Islam bagi negeri masing-masing Dan ianya bertanggungjawab memastikan Islam Terus dipelihara sebagai agama persekutuan Tanpa menafikan kebebasan beragama Bagi kaum yang lain Perlembagaan kedua adalah Islam sebagai agama persekutuan Perlembagaan persekutuan menetapkan Islam sebagai agama persekutuan Perkara tiga, klausus satu Perlembagaan persekutuan menetapkan Bahawa Islam ialah agama bagi persekutuan Namun agama-agama lain Boleh diamalkan secara aman dan harmoni Islam diberikan keistimewaan dalam hal-hal rasmi dan pentadbiran akan tetapi kebebasan bagi bagi agama lain untuk kaum-kaum yang lain adalah tetap terjamin kebebasan ini menjadi asas kepada keharmonian antara kaum dan agama umumnya masyarakat bukan Melayu menerima kedudukan Islam ini sebagai agama persekutuan selagi Hak dan kebebasan beragama mereka Tidak dinafikan Atau digugat Namun Isu seperti uh, Ketidakseimbangan Dalam pembangunan rumah ibadat Atau bantuan kerajaan Kanakala menimbulkan Ketegangan jika Tidak ditangani dengan adil dan sesama Oleh itu Keadilan, keterbukaan atau uh, Dan sikap saling menghormati amat penting dalam mengurus hubungan antara agama di Malaysia ini. Perlembagaan ketiga adalah kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putera. Kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putera termaktub dalam perkara 153 Perlembagaan Persekutuan. Tujuannya adalah untuk membetulkan ketidakseimbangan sosioekonomi dari sejak zaman penjajahan British lagi Walaupun ianya diterima seba, uh, sebagai sebahagian daripada kontrak sosial, sesetengah masyarakat bukan Melayu ini berpendapat dasar-dasar ini kadang kadang menjejaskan peluang bagi mereka, terutamanya dalam pendidikan dan pekerjaan. Ramai dalam kerangan rakyat memahami keperluan dasar ini selagi ianya dijalankan secara adil dan uh, berhikmah dan tidak melampaui batas. Pendekatan inklusif dan bersifat meritokrasi secara beransur-ansur dapat mengurangkan jurang perbezaan dan membina perpaduan nasional dalam negara kita. Seterusnya, uh, bagi perlembagaan yang keempat adalah bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu dianggap sebagai bahasa rasmi negara. Ianya diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan di bawah perkara 152 Perlembagaan Persekutuan Perkara ini menyatakan bahawa bahasa Melayu hendaklah digunakan untuk uh, tujuan rasmi Termasuklah dalam sistem pentadbiran, pendidikan dan juga kehakiman Ianya mencerminkan peranan bahasa Melayu ini sebagai alat perpanduan dan simbol identiti nasional yang berakar dari budaya Melayu Bahasa Melayu merupakan bahasa rasmi yang wajib kita uh, gunakan Dalam urusan kerajaan dan komunikasi rasmi Antara agensi kerajaan dan rakyat Dan digunakan juga dalam dokumen rasmi Surat menyurat dan perbahasan uh, parlimen Walaupun bahasa Melayu ini diangkat sebagai bahasa kebesaran Usaha memperkasa, uh, memperkasakan penggunaannya secara menyeluruh masih perlu dipertingkatkan Untuk pelang, uh, perlembagaan yang terakhir iaitu perlembagaan kelima adalah kedudukan dan hak kaum-kaum lain dijamin kedudukan dalam perlembagaan uh, Dalam perkara 153, Perlembagaan Persekutuan bukan sahaja menyebut tentang keistimewaan orang Melayu dan Bumi Putera akan tetapi juga secara jelas menegaskan bahawa hak-hak sah kaum-kaum lain tidak boleh diabaikan atau dilucutkan. Bidang jaminan hak kaum-kaum lain, masyarakat bukan Melayu dibenarkan mengekalkan sistem pendidikan vernakular seperti sekolah jenis kebangsaan Cina dan juga sekolah jenis kebangsaan Tamil. Mereka bebas menggunakan bahasa ibunda e dalam pendidikan dan budaya. Keseimbangan antara hak istimewa dan Hak kaum lain mem, uh, memelihara hak istimewa orang Melayu dan Bumi Putera menjamin hak dan kebebasan semua rakyat tanpa mengira uh, pelbagai kaum. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Mashayura Ilyana binti Muhammad Razwan. Hari ini saya akan membentangkan salah satu aspek penting dalam tajuk persepsi masyarakat bukan Melayu terhadap lima elemen tradisi dalam perlembagaan iaitu implikasi tradisi perlembagaan Melayu terhadap masyarakat bukan Melayu. Kelima-lima elemen dalam perlembagaan secara asasnya menjadi teras identiti negara dan telah termaktub sejak negara mencapai kemerdekaan. Namun, bagi masyarakat bukan Melayu, elemen-elemen ini boleh mendorong kepada implikasi positif dan juga implikasi negatif bergantung kepada bagaimana elemen-elemen ini difahami dan dilaksanakan. Implikasi yang pertama ialah keharmonian dan perlindungan melalui perlembagaan. Peruntukan undang-undang yang jelas dalam perlembagaan memberi ruang kepada masyarakat bukan Melayu untuk terus mengamalkan budaya, agama dan bahasa mereka. Menjadikan mereka rasa dilindungi dan selamat. Sebagai contoh, sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil masih wujud dan terus berkembang. Rumah ibadat, pelbagai agama dibenarkan dan dilindungi oleh undang-undang. Aktiviti kebudayaan dan perayaan kaum-kaum lain dirayakan secara terbuka tanpa diskriminasi. Ini memberi mesej bahawa walaupun negara mengangkat tradisi Melayu sebagai asas perlembagaan, ia tetap memberi ruang kepada kaum lain untuk hidup dengan selesa dan harmoni. Implikasi yang kedua ialah dorongan kepada perpaduan melalui pemahaman. Tradisi Melayu dalam perlembagaan turut memberi peluang kepada masyarakat bukan Melayu untuk memahami akar sejarah dan budaya negara kita. Dengan memahami kedudukan istimewa orang Melayu, agama Islam sebagai agama persekutuan dan peranan raja-raja Melayu, masyarakat bukan Melayu boleh membina empati rasa hormat dan toleransi terhadap kaum majoriti. Sebagai contoh, masyarakat bukan Melayu dapat lebih memahami mengapa bahasa Melayu dijadikan bahasa kebangsaan, mengapa institusi raja-raja penting sebagai simbol perpaduan dan bagaimana Islam walaupun menjadi agama rasmi tetap menghormati agama-agama lain. Kesimpulannya, walaupun elemen tradisi Melayu merupakan teras dalam perlembagaan ia bukanlah bersifat eksklusif. Sebaliknya, jika difahami dengan betul, ia mampu menjadi jambatan kepada perpaduan dan keharmonian antara kaum. Implikasi yang seterusnya dapat kita lihat adalah cabaran integrasi sosial. Perbezaan latar budaya ditambahkan dengan persepsi ketidakseimbangan hak dan peluang boleh mewujudkan jurang antara etnik. Di sini kita dapat lihat implikasi yang negatif iaitu integrasi sosial akan sukar dicapai oleh masyarakat bukan Melayu kerana mereka merasakan tidak mendapat tempat yang setara dalam struktur negara. Kita harus faham bahawa tradisi pelambangan Melayu ini penting dalam sejarah dan asas pembangunan negara masyarakat yang berbilang kita sebab kita hidup dalam masyarakat yang berbilang kaum perlu ataupun sangat penting untuk kita menjaga keharmonian antara kaum lain dengan kaum, kaum lain jadi yang kita boleh cuba ataupun usahakan untuk menangani uh, implikasi ini adalah dengan menerapkan um, pendidikan sivik di peringkat awal ketika sekolah ataupun dialog antara kaum tu kita perlu Menggunakan bahasa yang mudah difahami agar kita dapat mengelakkan apa-apanya konflik Dan seterusnya kita juga dapat memperbaharukan dasar yang inklusif Kita juga perlu mencari keseimbangan antara tradisi dan juga memupuk perpaduan yang menyeluruh kepada seluruh masyarakat Okey, seterusnya saya ingin berkongsi sedikit satu topik yang penting iaitu kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putera. Perkara ini termatuk dalam Perlembagaan Malaysia dan tujuannya adalah untuk melindungi hak serta membantu golongan orang Melayu dan Bumi Putera dalam bidang pendidikan, pekerjaan dan ekonomi tapi tak dinafikan juga bahawa ada persepsi negatif terutamanya dari masyarakat bukan Melayu. Ada yang rasa ini tidak adil dan seperti wujud diskriminasi sebagai sebab keistimewaan ini dilihat mengetasi prinsip sama rata atau merit. Implikasi negatif. Kita pergi ke implikasi negatif antara kesannya boleh wujud rasa tidak puas hati dan ketegangan kaum kalau isu ini tak difahami secara menyuruh. Cadangan penyelesaian untuk perkara yang negatif pula, pendidikan sivik yang lebih mendalam supaya semua kaum faham sejarah dan tujuan sebenar kesemua ini, program pertukaran budaya dan interaksi antara kaum untuk bina persefahaman dan hormat antara satu sama lain. Akhir sekali, saya percaya kalau kita ada fahaman yang betul dan saling menghormati, isu ini boleh dilihat secara lebih terbuka dan positif. Malah, aplikasi positif lebih banyak dari berbanding aplikasi negatif dan Malaysia akan hidup secara majmuk dan lebih aman dan berperpaduan. Sekian, terima kasih. Antara implikasi yang seterusnya adalah pembentukan identiti nasional yang seimbang. Implikasi terisi pun lembaga Melayu terhadap identiti nasional yang seimbang bagi masyarakat bukan Melayu bergantung pada bagaimana tradisi ini diinterpretasikan dan dilaksanakan dalam konteks masyarakat Malaysia yang majmuk daripada daripada implikasi ini kita dapat lihat impak yang positif iaitu masyarakat bukan Melayu menjadi satu potensi untuk titik permulaan perpaduan yang menyumbang keunikan identiti nasional ia juga dapat membuka peluang untuk pembelajaran dan pertukaran budaya. Contoh kita dapat lihat ini adalah rukun negara sebagai kerangka nilai bersama, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, nilai-nilai sosial Melayu yang positif. Ini dapat kita dapat lihat daripada contoh ini. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan adalah Apabila semua kaum mempelajari bahasa Melayu Untuk memudahkan mereka berkomunikasi antara satu sama lain Ini dapat kita lihat Dan juga kita dapat mempelajari tentang budaya mereka Budaya lain Budaya Melayu seperti budaya Melayu Mempelajari budaya India ataupun budaya Cina So dari segi sini kita dapat hidup Dalam satu masyarakat yang majmuk dan harmoni Secara keseluruhannya, masyarakat bukan Melayu mempunyai pelbagai pandangan terhadap lima elemen tradisi dalam perlembagaan Malaysia. Ada yang memahami kepentingan sejarah serta peranan tradisi-tradisi tersebut dalam membantu identiti negara. Namun begitu, masih wujud juga persepsi bahawa terdapat ketidakseimbangan dalam agihan peluang yang boleh menimbulkan rasa kurang senang dalam kalangan segelintir masyarakat. Oleh itu, amat penting untuk kita mengamalkan pendekatan seperti pendidikan sivik, dialog terbuka antara kaum serta pembaharuan dasar yang adil dan telus. Usaha-usaha ini dapat memastikan bahawa setiap rakyat tanpa mengira latar belakang kaum merasa dihargai dan dilibatkan dalam proses pemindahan negara. Akhir sekali, hanya melalui saling memahami dan menghormati tradisi serta hak bersama Barulah Malaysia mampu kekal sebagai sebuah negara yang aman, bersatu padu dan terus maju dalam acuan masyarakat majmuk.